melatih keseimbangan dan melatih otot, ya, otot jilid, pikul lutut. Nih, ikuti mama ya, mama tanpa apa-apa ya mama, tengok aja. Napas, ikuti. Pegangan satu telinga, tutup telinga pakai tangan kanan. Langsung bang, langsung naik bang. Tiga. Empat. Lima. Enam ini tangkisan satu semua, berulang kali. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sekarang tangkisan dua, napas. Tarik napas. Latihan seimbangan emang gue yang. Satu. Pakai depan ya, Bang, bukan lipat. Nah. Dua. Tiga. Empat. Lima. Sekarang tangkisan nomor 3. Ya, buang napas. Satu. Dua. Ikutilah langsung. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sekarang tangkisan nomor 4. Tarik napas. Tuh. Dua. Tiga. Empat. Lima itu sama. Sama-sama. Tujuh. Delapan. Sembilan. Tangkisan nomor lima. Tangkisan nomor lima. Buang napas. Tuh. Dua. Tiga. Empat.
4. Ini mah, kunci sama-sama. Enam, putar kaki bang. Tujuh. Delapan. Sembilan. Tarik kisah nomor enam. Nafas, tarik nafas. Buang nafas pelan-pelan. Putar kaki. Tuh. Dua. Tiga. Empat. Lima, jinjit. Enam. Tujuh, siapa ya? Delapan. Sembilan. Tangkisan nomor tujuh, gerakan yang ketujuh. Ambil nafas. Dua. Tiga. Empat. Lima. Delapan. Sembilan. Gerakan nomor delapan. Nafas. Buang nafas pelan-pelan sambil gele. Tuh, jinjit tetap. Dua. Tiga ya, Lian. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Gerakan nomor sembilan. Buang. Tuh. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Begini juga. Sembilan, ya. Mana? Bengkel. Bengkel? Ya. Iya. Ya.